Malaysia punya street food? Bro, even tourist lupa pasal diet. Ini dia top 5 street food kat Malaysia. Let's go. Kelima, roti canai. Kalau kuah tak banjir, itu bukan breakfast, itu kesian. Keempat, sate. Lagi malam, lagi sedap. Sos kacang tu, rasa macam peluk dari mak. Yummy. Ketiga, nasi lemak. Tak kira pagi, malam, exam week pun, dia tetap ada. Hero negara. Oh yes. Kedua, char kway teow. Kalau guna Halim Chu sos, confirm ada orang order 2 kali. Oh yes. Pertama, Ramly Burger. Midnight King. Tak ada dia, tak cukup satu Malaysia. Inilah salah satu penyelamat masa lapar tengah malam. Wow. Nak bawa rasa Malaysia kat rumah? Guna Halim Chu Street Food Soft. Tak payah tunggu pasar malam.